Aku saja nak tanya kawan aku ni sebab ya sekarang kan budak-budak sekarang kan dia orang nak belajar tapi fikir belajar tu macam tak tentu lagi masa depan. Jadi kita nak tanya pendapat kawan aku ni antara kerja dengan belajar rasanya macam mana? Jom kita tanya dia. Zaz. Tapi nak tanya Adi. Kan sekarang budak-budak macam malah nak belajar, nak kerja kan. Pada pendapat kau macam mana Adi? Nak belajar dan kerja ataupun elok masa sekolah belajar kau-kau lepas tu nanti nak belajar sama belajar pun ngam-ngam ke macam mana Adi? Masa sekolah menengah, sekolah semua dengan SPM tu buat betul-betul lah. Sebab kalau SPM tak okey macam mana Adi jadi? Susah. Nak mohon. Macam semua saya tengok SPM. SPM penting lah kena. Kalau nak kerja baik SPM buat betul-betul lah. Tapi kira budak macam main-main sekolah pun ting semua tak pergi, apa exam pun fail apa semua, tak kisah macam mana rasa. Tapi kau, tu lah, ada je yang SPM tak ada SPM berjaya lah. Berhenti sekolah berjaya je. Tapi rezeki masing-masing lah. Tapi semua tu awal dah atur dah. Tapi belajar tu semua orang belajar kan. Dah lala belajar, belajar betul-betul lah kan. Lepas tu kira lepas SPM tu sama belajar ke kerja elok dia rasa? Setara tunggu result tu kerja lah dulu, ambil pengalaman kerja. Kerja beberapa bulan lah, mantap je. Atau kalau macam dah kerja tu dah beberapa bulan tu sama belajar ke atau terus kerja ke macam mana? Kalau dah pegang duit selalu orang malah nak belajar dah ni. Sama belajar, elok sama belajar. Kalau sama belajar kurang-kurang boleh ada diploma, degree lah. Kalau nak kerja lebih baik, kerja gaji tinggi ke apa. Tapi kalau nak gaji tinggi, SPM boleh gaji tinggi Adi? Kalau kerja biasa-biasa ni? Biasa. Susah. Dia nak kena ada lambat sikit lah. Apa-apa sekarang SPM pun nak tengok bahasa Melayu, kredit. Bahasa Melayu kena elok lah. Kalau bahasa Melayu tak kredit, susah sikit lah. Susah sikit lah. Nak mohon apa macam sektor paling dapat result kredit lah. Kredit lah. Tapi kalau boleh A, buat apa nak kredit lah dia kan. Sebab kita hari-hari cakap bahasa Melayu, takkan tak boleh A kan. Mantap ni. So kesimpulannya SPM buat betul-betul lah. Kira nak nasihat lah orang-orang yang tengah belajar lagi ni kan. Mana tahu terlalu kat kita kan. Mantap dia, okey. Nyanyi satu bang. Bang, nyanyi satu lagu bang. Satu lagu bang. Dah dilukis. Mantap bang. Terima kasih.